Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير أما بعد. Alhamdulillah, yang dimuliakan Tuan Pengurusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, seluruh saf jawatan kuasa serta para jemaah Surau At-Taqwa Taman Segar Perdana Ceras dan seterusnya para penonton muslimin muslimat yang dikasihi. Alhamdulillah, dapat sama-sama kita teruskan kembali pengajian ilmu kita walaupun secara maya, secara online. Mudah-mudahan kita dapat sama-sama mengambil manfaat ilmu dan keberkatan daripada majlis ini untuk sama-sama kita mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, kita masih lagi dalam tempoh PKP ini. Jadi sama-samalah kita menjaga SOP yang telah ditetapkan oleh pihak pemerintah. Dan kita lihat statistik COVID pun semakin meningkat. Semakin meningkat hari ini dah. Trend hari ini tuan-tuan, terkini ini dalam 7,000 lebih sehari. Dan dijangka akan meningkat sampai 10,000 sehari. Kes-kes yang baru. Dan kematian pun kita lihat 50 hingga ke 60 average setiap hari kematian. Jadi ini adalah suatu perkara yang membimbangkan kita sebenarnya. Suatu musibah yang membimbangkan dan kita patut berjaga-jaga. Sepatutnya kita jaga diri kita ini, di samping kita bermohon, bermunajat kepada Allah Ta'ala, kita bertaubat, banyakkan istighfar. Kita juga perlu ikhtiar dengan kita menjauhkan perkara-perkara yang memungkinkan kita terjebak dalam wabak ini, iaitu dengan kita mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh pihak pemerintah. Mudah-mudahan ketaatan, kepatuhan kita kepada SOP ini juga dikira sebagai satu kebaikan yang berpahala, insya-Allah. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, kita sambung kembali pengajian Tauhid, yang mana kita menggunakan kitab Jawharatul Tauhid. Dan kita telah pun selesai membincangkan tentang sifat Allah Ta'ala yang kedua, iaitu sifat iradat Allah Ta'ala pada kuliah yang lepas. Dan insya-Allah kita masuk sifat yang ketiga daripada sifat ma'ani. Sifat yang ketiga bersifat ma'ani, iaitu sifat al-ilmu, iaitu Allah Ta'ala maha mengetahui. Allah Ta'ala, sifat Allah Ta'ala itu Allah berilmu. Jadi kita baca matan yang ke-28. Waqala musannif rahimahullah wa ilmuhu wa qala yuqalu muktasab fatba' sabil al-haqqi wa tarahil raib wa tarahil riyab. Dan ilmunya, yakni ilmu Allah Ta'ala itu tidak dikatakan ia diusahakan, maka ikutlah yang benar dan buangkan keraguan. Jadi ilmu Allah Ta'ala bukan jenis ilmu yang perlu diusahakan seperti mana manusia. Kita nak dapat ilmu, kita kena belajar, ataupun kita diberikan ilmu itu anugerah daripada Allah Ta'ala. Adapun Allah Ta'ala dapat ilmu, Allah bukan dapat ilmu, Allah memang tidak ada permulaan ilmu Allah Ta'ala itu. Tanpa diusahakan, maka itulah kebenarannya, dan buangkan keraguan kita. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, para penonton yang dirahmati Allah, ternyata bagi kita bahawa semua benda yang ada
terdiri daripada zat dan sifat, sebagaimana yang disebut oleh para ulama dengan istilah jauhar dan arad. Jauhar ni zat lah, ataupun jirim. Sesuatu itu dia mempunyai jirim. Sekecil-kecil jirim pun dia adalah satu zat yang wujud. Contoh kalau dalam badan kita tuan-tuan, jauhar ni dia terbagi kepada dua, jirim yang mufrad, yang singular, iaitu yang tidak boleh dipecah lagi, iaitu sel yang paling kecil. Himpunan sel ni dia membentuk tisu, dia membentuk organ, dia membentuk manusia. Jadi sekecil-kecil jauhar ataupun zat itu disebut sebagai sel yang kecil itu. Ataupun ada juga jenis jauhar yang dihimpunkan, seperti mana kita kata tisu ataupun organ ataupun tubuh badan kita sendiri adalah himpunan daripada sel-sel. Jadi itu semua disebut sebagai jauhar ataupun zat. Dan arad ni adalah keadaan ataupun sifat kepada zat tadi itu. Semua zat itu dia ada sifat yang tersendiri. Tak mungkin wujud arad ataupun tak mungkin wujud sifat ini tanpa ada zat. Jadi contoh zat, contoh sifat ni apa dia tuan-tuan? Warna dia, bentuk dia, kepekatan dia, itu semua adalah arad ataupun sifat bagi sesuatu zat. Jadi kata para ulama, jauhar dan arad merupakan kejadian Allah dan iradah Allah Ta'ala. Jadi semua zat dan sifat itu adalah kejadian, ciptaan Allah Ta'ala dan berpandukan iradat, kehendak Allah Ta'ala. Bagaimana Allah Ta'ala nak ciptakan sesuatu itu adalah kehendak Allah Ta'ala. Kalau Allah nak jadikan Melayu itu sekian, kita tengok keadaan kita, sifat kita macam itulah. Tidak terlalu tinggi, tidak terlalu putih. Kalau orang putih, Mak Saleh ni hidung mancung contohnya, sifat yang Allah Ta'ala tetapkan. Kalau orang negro ni kulitnya hitam, rambutnya kerinting, itu semua adalah ketetapan berdasarkan iradah Allah Azza wa Jalla. Jadi ini bermakna Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui tentang hakikat makhluk semuanya. Kerana apa? Kerana dialah pencipta. Jadi bukan Allah Ta'ala tak tahu setiap sifat, setiap perkara itu yang Allah Ta'ala ciptakan. Bahkan Allah sangat mengetahui sebelum benda itu ada. Sebelum makhluk itu wujud, telah pun Allah Ta'ala mengetahui. Sebab ilmu Allah Ta'ala ni dia tidak ada permulaan. Sejak azali Allah dah tahu segala-galanya. Seperti mana firman Allah Ta'ala, ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Auzubillah. Apa ni? Surah Al-Mulk ayat 14. Sadaqallahul azim. Jadi kata Allah Ta'ala, apakah Allah yang menciptakan itu tidak mengetahui? Apakah Allah yang menciptakan segala sesuatu itu tidak mengetahui yang kamu zahirkan ataupun rahsiakan, sedangkan dia maha halus, lagi maha mengetahui. Jadi Allah ciptakan kita tuan-tuan, apa sahaja yang kita rahsiakan dalam hati kita, dalam benak fikiran kita, apa sahaja kita sembunyikan, Allah maha mengetahui. Apatah lagi yang kita zahirkan, sebab semuanya itu dalam ilmu Allah Ta'ala, dalam pengetahuan Allah Ta'ala, dalam kekuasaan Allah Ta'ala. Dan semua itu juga berlaku dengan kehendak Allah Ta'ala. Surah Al-Mulk ayat 14. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, para penonton yang dirahmati Allah, kita tahu Allah Ta'ala itu qadim. Sifat Allah Ta'ala awal dulu kita sebut dalam perbahasan sifat 20. Sifat qadim itu adalah sifat yang kita kata tidak ada permulaan. Tidak ada permulaan. Jadi kita tahu Allah Ta'ala itu qadim, dan wajib ada. Kewujudan Allah Ta'ala itu qadim. Begitu juga dengan sifat-sifat Allah Ta'ala. Sebagaimana kewujudan zat Allah Ta'ala itu qadim, begitu juga dengan semua sifat-sifat Allah Ta'ala juga qadim. Kewujudan sifat Allah Ta'ala juga qadim. Allah Ta'ala tahu berkenaan dengan zatnya dan juga sifat-sifatnya sendiri. Allah maha mengetahui. Allah tahu apa yang wajib bagi Allah Ta'ala. Allah tahu apa sifat-sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala. Makhluk tidak tahu. Kita tidak tahu bagaimana Allah Ta'ala, kecuali perkara yang Allah Ta'ala ajarkan kepada kita. Jadi macam mana kita nak kenal Allah Ta'ala? Apa yang Allah Ta'ala ajarkan kepada kita? Melalui wahyu. Seperti mana firman Allah Ta'ala, wala yuhituna bihi ilma. Sedangkan ilmu mereka itu tidak dapat meliputi ilmu Allah Ta'ala. Ilmu kita tak dapat meliputi ilmu Allah Ta'ala. Jadi ilmu Allah Ta'ala mengatasi semuanya, dan ilmu kita tak mengatasi ilmu Allah.
Jadi banyak benda kita tidak tahu. Banyak benda yang kita tak tahu yang dia wujud. Sebab apa? Semuanya itu adalah dalam ilmu Allah Ta'ala. Dan lagi sabda Nabi SAW, La ukhsi thana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik. Kata Nabi, aku tidak dapat menghitung pujian terhadapmu sebagaimana engkau memuji dirimu sendiri. Hadis riwayat Imam Muslim dan lainnya, hadis sahih. Jadi kata Nabi apa? Nabi sendiri tidak dapat menghitung pujian yang selayaknya terhadap Allah Ta'ala. Allah Maha Suci, Maha Sempurna. Nabi pun tak tahu nak kira banyak mana kesempurnaan, kesucian, pujian yang patut diberikan kepada Allah Ta'ala sebagaimana yang Allah Ta'ala memuji dirinya sendiri. Jadi Nabi, kekasih Allah Ta'ala pun tak tahu. Ilmu Nabi tidak meliputi ilmu Allah Ta'ala. Selagi kita tuan-tuan manusia biasa ini, maka banyak benda yang kita tidak dapat mengatasi ilmu Allah Ta'ala. Kita juga mengetahui bahawa sebahagian makhluk itu dijadikan Allah Ta'ala dan sebahagiannya tidak dijadikan. Apa maksud sebahagian yang tidak dijadikan? Maksudnya kita boleh membayangkan sesuatu ciptaan, sesuatu bentuk yang tak wujud di dunia ini, yang Allah Ta'ala tak ciptakan. Jadi kita tahu sebahagian makhluk itu diwujudkan, diciptakan Allah Ta'ala, dan sebahagian lagi tak diwujudkan, tak diciptakan. Kalau kita tengok cerita-cerita, filem-filem fiction, banyak makhluk-makhluk yang diciptakan dalam imajinasi pengarah-pengarah filem, yang makhluk itu sebenarnya tak wujud pun di dunia. Jadi kita tahu ada benda yang wujud, ada benda yang tak wujud di kalangan makhluk itu. Dari segi akal boleh saja makhluk tadi itu, dari segi akal boleh saja makhluk yang tiada tadi itu dijadikan oleh Allah Ta'ala sekiranya Allah Ta'ala kehendaki. Kalau Allah nak, Allah mahu. Jadi benda-benda yang kita bayangkan di lubuk fikiran kita, akal kita, dalam kepala otak kita itu, ada benda yang tak wujud dan Allah Ta'ala boleh saja nak jadikan benda itu. Boleh saja Allah Ta'ala nak wujudkan, tidak menjadi masalah, bukan perkara yang sukar bagi Allah Ta'ala nak wujudkan. Tetapi Allah Ta'ala ciptakan sesuatu kejadian itu berdasarkan kehendak Allah Ta'ala, bukan kehendak kita, bukan kehendak manusia. Jadi kita tak boleh persoalkan Allah Ta'ala. Kenapa tidak ada manusia yang berkepala 10? Boleh tak Allah Ta'ala nak cipta manusia kepala 10? Boleh saja tuan-tuan. Bukan perkara yang sukar. Kun fayakun. Jadilah maka jadilah. Tetapi bukan kehendak Allah Ta'ala, maka dia tak wujud. Maka dia tidak. Apa yang tak wujud itu maksudnya bukan kehendak Allah Ta'ala untuk menjadikan dia. Jadi Allah menciptakan sesuatu berdasarkan kehendak diri sendiri. Allah tak terikat dengan kehendak kita. Jadi tuan-tuan, Allah Ta'ala berkuasa mutlak. Jadi Allah tahu perkara-perkara yang tak wujud, yang kita duk bayangkan juga Allah Ta'ala maha mengetahui. Perkara ini juga diketahui oleh Allah Ta'ala, mana yang ada dan mana yang tidak ada. Kita juga telah menjelaskan bahawa perkara mustahil ialah perkara yang tidak tergambar pada akalnya, pada akal manusia. Awal-awal dulu kita dah bincang dah apa dia perkara yang wajib, apa perkara yang mustahil dan apa perkara yang harus. Jadi perkara mustahil apa? Akal kita tak boleh nak gambarkan kewujudan dia itu. Jadi dan Allah Ta'ala juga mengetahui apa dia perkara yang mustahil. Perkara yang mustahil, perkara yang tak tergambar oleh akal kewujudannya. Jadi itu juga dalam ilmu Allah Ta'ala. Allah tahu apa benda yang wajib, apa dia perkara yang wajib, apa dia perkara yang mustahil, Allah tahu. Beginilah kita melihat ilmu Allah Ta'ala itu meliputi perkara yang wajib, yang mustahil dan juga yang harus. Jadi semua perkara yang wajib, sifat yang wajib Allah Ta'ala tahu. Apa dia perkara yang mustahil, Allah Ta'ala juga tahu. Mustahil bagi Allah ataupun mustahil bagi manusia, itu Allah Ta'ala maha mengetahui. Dan begitu juga dengan sifat yang harus. Sifat-sifat yang harus juga dalam pengetahuan Allah Ta'ala. Mana yang boleh dijadikan, mana yang Allah Ta'ala tak nak jadikan, itu terpulang kepada Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan, muslimin muslimat, para penonton, setiap perkara itu sesuai dengan realitinya. Setiap perkara, setiap ciptaan Allah Ta'ala itu sesuai dengan realitinya. Perkara yang wajib Allah Ta'ala mengetahui ia ada. Perkara yang mustahil Allah Ta'ala mengetahui dia tidak ada. Dan perkara yang harus Allah Ta'ala mengetahui yang mana ada dan yang mana tidak ada.
Jadi Allah Ta'ala mengetahui semuanya tuan-tuan. Yang mustahil pun Allah tahu, yang wajib pun Allah Ta'ala tahu, yang harus pun Allah Ta'ala tahu. Seperti mana firman Allah Ta'ala sendiri, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, wallahu bikulli syai'in alim. Dan Allah Ta'ala itu maha mengetahui setiap sesuatu. Semua perkara tuan-tuan. Sama ada dia yang wajib, ataupun dia yang mustahil, ataupun dia yang harus. Al-Baqarah ayat 282. Disebabkan inilah para ulama telah berkata, yang bermaksud ilmu Allah Ta'ala ialah satu sifat yang azali. Ilmu Allah Ta'ala itu adalah satu sifat yang azali. Maksudnya apa? Tidak ada permulaan, qadim. Berdiri ilmu Allah Ta'ala pada zat Allah Ta'ala, bergantung dengan semua perkara wajib, mustahil dan harus secara meliputi. Meliputi ini maksudnya apa? Merangkumi semuanya, berdasarkan hakikatnya yang sebenar, tanpa didahului oleh tidak tahu. Jadi Allah Ta'ala, ilmu Allah Ta'ala tidak didahului dengan tidak tahu. Semua benda Allah Ta'ala tahu sejak azali, dan bergantung kepada semua perkara wajib, mustahil dan harus secara meliputi keseluruhan. Jadi maksud bergantung dalam definisi tadi ialah adanya kaitan. Maksud bergantung ialah adanya kaitan. Maksudnya yang disebutkan dalam definisi, ilmu Allah Ta'ala ialah satu sifat yang azali, sifat yang tidak ada permulaan. Berdiri ilmu Allah Ta'ala itu pada zat Allah Ta'ala, dan dia ada kaitan dengan semua perkara harus, wajib, wajib, harus dan mustahil. Jadi semuanya ada kaitan secara meliputi, secara menyeluruh. Tidak ada yang terkecuali, dan tidak didahului oleh tidak tahu. Jadi kaitan ini maksudnya meliputi. Kaitannya ialah meliputinya ilmu Allah Ta'ala itu dengan perkara wajib, mustahil dan harus. Dan perlu diingat bahawa ilmu Allah Ta'ala tidaklah menyerupai ilmu manusia, ilmu kita. Kita pun ada ilmu, makhluk ada ilmu, Allah juga ada ilmu, tapi tak sama. Tidak menyerupai ilmu kita dalam rupa bentuk apa sekalipun. Kerana telah dijelaskan sebelum ini bahawa zat Allah Ta'ala itu tidak menyerupai apa-apa zat, ataupun tubuh ataupun objek makhluk. Tidak menyerupai. Sifat Allah Ta'ala juga tidak menyerupai apa-apa sifat makhluk. Jadi kita tak boleh nak gambarkan bagaimana ilmu Allah Ta'ala. Kita jangan gambarkan ilmu kita ni macam ilmu Allah. Ilmu ni pengetahuan. Kita tahu ni sebab apa? Sebab kita belajar. Dulu tak tahu, dah belajar kita tahu. Bila kita tahu tu, kita tahulah sekian. Jangan kita gambarkan itu ilmu Allah Ta'ala. Sebab apa? Dia takkan menyerupai. Sebab semua bagi Allah Ta'ala itu sempurna, perfect. Tidak ada yang boleh kita bandingkan dengan apa yang ada pada kita yang tidak perfect. Jadi kita, manusia ini dilahirkan ke dunia ini tanpa mengetahui apa-apa. Kita lahir, semua manusia ni lahir dalam keadaan zero, kosong. Tak tahu apa-apa, cakap pun tak tahu. Walaupun dia bayi yang dilahirkan oleh orang Melayu, ataupun Arab, ataupun Mak Saleh, orang putih. Jadi adakah lahir-lahir kita pandai cakap Melayu, tuan-tuan? Sebab mak kita Melayu, ayah kita Melayu, kita pandai cakap Melayu? Tak. Kita tak pandai cakap. Jadi kita pandai cakap bila setelah kita belajar. Kita dengar orang tua sebut, adik-adik, kakak, abang sebut. Itu mula-mula dia sebut pelat dulu, tuan-tuan. Dia dengar berulang-ulang, kemudian dia cuba sebut. Kemudian dia faham, diterangkan sekian, maka dia faham apa maksud perkataan itu. Jadi itu kita, manusia, bermula dengan tidak tahu. Lahir kita ke dunia dalam keadaan tidak mengetahui apa-apa, kosong. Kemudian Allah Ta'ala mengajarkan kepada kita ilmunya. Sikit-sikit ilmu Allah Ta'ala bagikan kepada kita melalui proses pembelajaran. Seperti mana firman Allah Ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Dan Allah Ta'ala mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu dalam keadaan kamu tidak mengetahui sesuatu pun. Surah An-Nahl ayat 78. Ummi, perkataan ummi juga dinisbahkan kepada kalimah ummi lah, ibu. Kita tahu ummi ialah buta huruf, tak tahu baca, tak tahu menulis, tak tahu maksudnya apa. Dinisbahkan seperti mana bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya itu. Lahir dalam keadaan kita zero, tak tahu apa-apa, baca, menulis tak tahu, cakap pun tak tahu, tuan-tuan. Bahasa pun tak tahu, semua benda tak tahu. Itu maksud
Allah Ta'ala kata, semua kamu ni dikeluarkan daripada perut ibu kamu dalam keadaan kamu tidak mengetahui sesuatu pun. Itu ilmu manusia, bermula daripada zero. Kemudian kita belajar melalui proses, sampai kita meningkatkan ilmu, ada sampai PhD, ada sampai master, ada sampai degree, ada sampai diploma sahaja, ada sampai SPM sahaja, ada sampai terpulanglah peringkat-peringkat bergantung kepada usaha. Itu disebut sebagai ilmu kasabi, ilmu yang diusahakan. Dalam pelbagai bidang pun ada ilmu-ilmu, kemahiran. Jadi semua itu kita dapat dengan kita belajar, melalui pengalaman, melalui pembelajaran, melalui kemahiran, melalui latih tubi, maka kita dapatlah sesuatu ilmu itu. Dan ada juga namanya, ulama sebut ilmu laduni. Dia ada dua jenis ilmu. Satu jenis ilmu kasabi, ilmu yang perlu diusahakan, dan yang kedua ilmu laduni, ilmu yang gifted, ilmu yang dianugerahkan Allah Ta'ala tanpa belajar dan tanpa usaha. Tapi dia bermula daripada tak tahu juga. Dia tak tahu, tiba-tiba Allah Ta'ala bagi dia ilmu. Contohnya apa? Kisah Nabi Allah Khidir, yang mana dia diberi Allah Ta'ala ilmu mengetahui tentang masa depan. Kisahnya yang mana Nabi Allah Khidir dengan Nabi Musa AS. Tiga peristiwa yang menyebabkan Nabi Musa tak sabar, yang tak boleh terima perbuatan Nabi Khidir. Sebab apa tuan-tuan? Bermula sebab Nabi Musa dia ada rasa, dia mengatakan dia orang yang paling pandai, orang yang paling berilmu. Maka Allah Ta'ala tegur Nabi Musa. Ucapannya itu nampak macam ada apa nama ni, seperti cakap besar. Jadi Allah Ta'ala kata ada lagi orang lebih berilmu daripada engkau. Allah Ta'ala nak bagi tahu siapa dia, Nabi Khidir, yang mana Allah Ta'ala bagi dia ilmu laduni, ilmu yang mengetahui tentang masa depan. Hak ni tak boleh nak belajar tuan-tuan. Dia tahu budak yang dibunuh itu kalau dibiarkan dia akan merosakkan akidah mak ayah dia yang soleh, maka dibunuh awal-awal. Sampan yang dibocorkan itu dia tahu masa akan datang sampan itu akan dirampas oleh pemerintah yang zalim. Maka bila dibocorkan sampai rosak, dia tidak akan dirampas. Kalau bocor dia boleh tampal, dia boleh guna lagi. Tapi kalau kena rampas tak dapat langsung. Itu juga kenapa dia bina tembok yang runtuh, dinding yang runtuh, sebab dia tahu itu adalah rumah bagi anak yatim, yang mana di sebalik dinding yang runtuh itu ada harta. Dan dia bimbang kalau tak dibina dinding itu yang menutup harta itu, harta itu akan diambil oleh penduduk kampung yang zalim itu. Jadi tuan-tuan, ini termasuk dalam jenis-jenis ilmu laduni. Ilmu ada juga Allah Ta'ala bagi kepada selain daripada Nabi dan Rasul, iaitu kepada orang-orang pilihan Allah Ta'ala, para alim ulama, orang-orang yang takarub, yang dekat hubungannya dengan Allah Ta'ala. Allah bagi dia ilmu-ilmu yang dianugerahkan tanpa belajar ni, ilmu laduni. Jadi tapi sama, persamaan dia apa? Ilmu laduni ke kasabi bermula daripada zero, bermula daripada tidak tahu, kemudian dia tahu. Itu perbandingan ilmu manusia. Dan jangan kita samakan dengan ilmu Allah Ta'ala, sebab ilmu Allah Ta'ala ni bukan bermula dengan tak tahu. Memang sejak azali Allah Ta'ala telah pun mengetahuinya. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, para penonton, jangan kita menyerupakan ilmu Allah Ta'ala dengan apa rupa bentuk sekalipun, kerana dijelaskan zat Allah Ta'ala dan sifat Allah Ta'ala tidak menyerupai apa sahaja. Dan Allah Ta'ala mengeluarkan kita dalam keadaan kosong, tidak mengetahui apa sahaja. Tidak ada sesuatu yang kita mengetahui tentangnya sekarang ini, melainkan dahulu kita tidak tahu mengenainya. Semua benda kita tahu hari ini sekarang ni, pandai kita macam mana ke, ada PhD ke, doktor ke, profesor ke, hari ini kita tahu, dulu kita tak tahu. Kita bermula dengan tak tahu. Sementara ilmu Allah Ta'ala itu qadim, sedia kala, tidak didahului oleh tidak tahu. Justeru ilmu kita didapati melalui usaha, ataupun ilmu itu dipanggil ilmu yang baharu, ilmu yang kita dapat daripada tak tahu kepada tahu, daripada tak ada kepada ada. Dan ilmu Allah Ta'ala itu qadim, sedia kala, tanpa diusahakan. Ilmu Allah Ta'ala tanpa diusahakan, dan tidak ada sesuatu yang memberi ilmu itu kepada Allah Ta'ala, tidak ada. Memang sedia kala ilmu itu ada pada Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala mengetahui segala perkara sebelum adanya, sebelum adanya perkara. Allah Ta'ala mengetahui semua benda ini sebelum adanya benda-benda itu. Dan Allah tahu secara terperinci. Sebelum ada setiap benda itu, alam ini ada
Allah Ta'ala telah pun mengetahui secara terperinci dengan sifat-sifatnya yang sekecil-kecil hinggalah sebesar-besar sifat. Jadi setiap zat itu dia ada sifat. Semuanya Allah Ta'ala tahu, daripada sekecil-kecil sifat makhluk itu sampailah sebesar-besar sifatnya. Ilah mengetahui tentang apa yang dijadikan Allah Ta'ala ini ialah apabila terbentuk apabila terbentuk sesuatu ciptaan itu, maka dia sama dengan apa yang ada dalam ilmu Allah Ta'ala. Exactly, dia tak berlaku lain daripada apa yang Allah Ta'ala tahu. Allah mengetahui sesuatu perkara itu sebagaimana keadaannya yang dahulu. Sejak azali Allah Ta'ala tahu hari ini benda itu tercipta. Allah Ta'ala tahu. Sejak azali Allah tahu COVID itu akan muncul sekian-sekian dengan sifat-sifatnya sekian-sekian. Hari ini timbul COVID itu, muncul COVID itu seperti mana yang Allah Ta'ala tahu sejak azali dulu. Dia tidak bercanggah dengan ilmu Allah Ta'ala. Dia tak macam manusia. Kita tahu hari ini sekian-sekian, tiba-tiba berlaku dia lain pula. Kita rancang lain, dia jadi lain. Itu biasa bagi kita sebagai manusia yang lemah. Tapi bukan bagi Allah Ta'ala. Tidak ada percanggahan di antara ilmu Allah Ta'ala dengan perkara yang telah berlaku, perkara yang terjadi. Apa yang akan terjadi dan apa yang sedang terjadi kerana masa dahulu, sekarang dan akan datang merupakan perkara yang menjadi ukuran dan perbandingan bagi diri kita, manusia. Sedangkan Allah Ta'ala tidak dihadkan oleh masa dan tempat. Maksudnya apa tuan-tuan? Pertama tadi, ilmu Allah Ta'ala tidak ada percanggahan. Sejak azali Allah Ta'ala tahu macam tu berlaku. Pada ketika hari ini berlakulah seperti mana yang Allah Ta'ala tahu sejak azali. Apa yang terjadi pada apa yang sedang terjadi, ataupun apa yang akan terjadi dan apa yang telah terjadi, semuanya sama dengan apa yang Allah Ta'ala tahu sejak azali. Jadi tidak ada beza. Dah berlaku ke, sedang berlaku ke, akan berlaku ke. Yang itu memang beza bagi kita. Kalau dah berlaku kita tahu. Yang sedang berlaku kita tak boleh nak tahu penghabisannya macam mana. Dan yang belum berlaku kita lagi tak tahu. Tetapi bukan bagi Allah Ta'ala. Ukuran perbandingan seperti itu hanya untuk makhluk yang lemah. Adapun bagi Allah Ta'ala, dah berlaku ke, sedang berlaku ke, ataupun akan berlaku ke, tidak ada beza bagi Allah Ta'ala. Tidak ada beza bagi Allah Ta'ala sebab Allah tak terikat dengan masa. Allah tak terikat dengan masa, Allah tak terikat dengan tempat. Sebab masa dan tempat juga adalah makhluk ciptaan Allah Ta'ala. Jadi benda yang dah berlaku ke, belum berlaku ke, akan berlaku ke, tidak ada beza bagi Allah Ta'ala. Semuanya Allah Ta'ala Maha mengetahui. Sebab Allah Ta'ala tidak dihadkan oleh masa dan tempat. Ini kesempurnaan sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kita akan sambung nanti tuan-tuan, perbahasan lanjut berkenaan dengan sifat ilmu Allah Ta'ala pada pertemuan akan datang. Ini kita nak tahu apa dia. Sebab ada ayat-ayat yang menerangkan seolah-olah Allah Ta'ala mengikat pengetahuan Allah Ta'ala itu dengan masa. Jadi bagaimana kita akan jawab persoalan ini yang telah dijawab pun sebenarnya oleh para ulama kita. Dalam kitab ini pun telah dijelaskan berdasarkan akidah kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi untuk perbahasan lanjut ini kita akan sambung nanti pada pertemuan akan datang, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan kita mendapat manfaat ilmu dan juga kebaikan daripadanya, dan mudah-mudahan dapat meningkatkan lagi kefahaman kita, keimanan kita yang jelas kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan kita yang memiliki kesempurnaan. Segala sifat kesempurnaan itu hanya bagi Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi sekadar itu tuan-tuan, apa yang baik daripada Allah Taala, yang lemah dan kurang itu dinisbahkan kepada saya. Aku liqauli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita dengan tasbih kafaratul